Hai, selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Pagi ini kita mau cerita tentang upah yang diterima oleh rakyat Malaysia di Malaysia. Pada pendapat Anda, adakah Anda setuju dengan pendapatan gaji Anda pada hari ini? Apakah pekerjaan Anda mempunyai gaji yang bersesuaian? Adakah gaji Anda cukup untuk Anda sebulan? Adakah Anda mampu menyimpan uang di dalam bank atau di mana-mana tempat dengan gaji yang ada sekarang? Inilah persoalan yang seringkali menjadi menghantui rakyat Malaysia. Apabila kita tidak mempunyai gaji yang mencukupi, gaji yang dapat kita simpan ada lebihan daripada gaji kita. Yalah, kita memang tahu ada banyak faktor yang menyebabkan gaji kita itu tidak cukup. Antaranya karena ada hutang, ada bebanan-bebanan yang lain, tapi tidak dapat dinafikan. Saya percaya kamu pun setuju dengan saya bahwa kita tidak dapat nafikan gaji yang ada di Malaysia adalah gaji yang rendah, dan pada pendapat saya ada tempat-tempat sektor yang tertentu berada pada paras yang sangat tidak memberangsangkan pekerja. Jadi pagi ini saya tertarik dengan satu artikel berita daripada portal Sinar Harian. Berita ini mengatakan, ini dia tajuknya adalah upah gaji Malaysia, upah pekerja di Malaysia. Boleh nampak atau tidak? Minta maaf tidak dapat. Saya bacakan saja daripada Sinar Harian. Upah pekerja Malaysia rendah berbanding negara maju. Setuju atau tidak? Iya, saya sangat setuju dengan apa yang dikatakan ini. Sebelum kita bacakan, kita coba rungkai sedikit apa yang berlaku dalam negara kita. Saya percaya kamu pun ada rakan-rakan atau saudara mara atau yang kamu pernah dengar, ramai rakyat Malaysia bekerja di luar negara, terutamanya di negara-negara maju. Tidak pergi jauh-jauh, kita hanya pergi ke Singapura. Ramai orang Malaysia kerja di Singapura. Kenapa? Jawaban dia paling mudah dua. Yang pertama, karena adanya pekerjaan banyak di Singapura. Yang kedua, karena nilai gaji yang ditawarkan di Singapura itu lebih banyak. Jadi secara ekonominya, saya ada belajar sedikit ekonomi, jadi saya tahu sedikit-sedikit lah. Istilahnya adalah kita menggunakan pembaziran guna tenaga yang ada di Malaysia. Guna tenaga mahir, guna tenaga separuh mahir maupun tidak mahir yang ada dalam negara kita telah terbazir digunakan di negara lain. Bayangkan pekerja-pekerja terutama yang mahir ini, bayangkan mereka sebenarnya boleh menyumbang tenaga bekerja di Malaysia. Mereka mempunyai kemahiran, mereka mempunyai tenaga, dan ada banyak perkara yang boleh mereka sumbangkan dalam negara kalau mereka bekerja di Malaysia. Malangnya, ramai antara mereka bekerja di luar negara karena kekangan gaji yang tidak menepati kehendak mereka. Rakyat Malaysia bukan memilih pekerjaan, tidak juga. Tapi kadang-kadang gaji juga sangat penting. Iyalah kan, kenapa kita kerja kalau bukan gaji? So, berita ini mengatakan upah Malaysia, upah pekerja Malaysia rendah berbanding negara maju. Kita baca dulu baru kita ulas sedikit. Setuju? Ikuti saya, jangan pergi kemana-mana. Jom kita teruskan sekejap saja ini. Putrajaya, pekerja di Malaysia terutama dalam sektor perkhidmatan dan peruncitan, didapati menerima kadar upah yang jauh lebih rendah, yaitu sebanyak 30% sahaja berbanding perolehan majikan mereka. Apa yang berlaku? Hanya pekerja sektor minyak dan gas didapati menerima kadar upah lebih tinggi, yaitu sebanyak 80% berbanding pekerja biasa, karena sektor tersebut memerlukan pekerja berkemahiran tinggi. Apa yang berlaku di sini, apa yang dilaporkan di sini adalah kita dapati upah yang ada di Malaysia itu rendah berbanding negara luar. Baik, daripada berita yang telah kita bacakan sebentar tadi, dikatakan di dalam berita itu adalah pendapatan purata yang ada di Malaysia yang terbaru di bawah garis kemiskinan adalah, kita sambung lagi berita ini, sebentar tadi terpaksa kita berhenti sekejap. Berdasarkan data Jabatan Perangkaan Malaysia DOSM, daripada 100 perolehan yang diterima oleh majikan yang terlibat dalam sektor perkhidmatan di negara ini, pekerja akan menerima kadar upah sebanyak RM36.
Bagaimanapun jika dibandingkan dengan negara-negara maju, daripada Rm 100 ringgit perolehan yang diterima majikan, pekerja menerima kadar upah Rm 60 ringgit. Wow, jauh beza kan? Ini semua adalah perbezaan yang sangat ketara, sangat jauh, dan kita pendekkan berita ini. Apa yang kita dapati di sini, menurut laporan survei perbelanjaan isi rumah Malaysia 2019 yang menyaksikan pendapatan garis kemiskinan PJK di Malaysia telah disemak kepada Rm2.208 ringgit. Laporan tersebut mendedahkan penengah tumbuh sederhana pada 3,9% setahun kepada Rm5.873 ringgit sebulan. Manakala pendapatan purata meningkat 4,2% setahun kepada 7.901 sebulan. 7 negeri mencatat peningkatan dan pendapatan purata paling tinggi adalah di Selangor dan di Johor. Jadi apa yang dilaporkan di sini, pendapatan purata ataupun pendapatan garis kemiskinan adalah Rm2.208 ringgit. Bermaksud semua orang yang ada pendapatan per kapita isi rumah yang di bawah Rm2.208 ringgit boleh dikatakan berada pada garis kemiskinan. Itu sebabnya dalam tajuk ini kita mahu kalau kerajaan dapat memikirkan semula, dapat menyesuaikan gaji pada yang ada di Malaysia ini, khususnya sesuai dengan laporan ini, upah pekerja Malaysia rendah berbanding negara maju. Kita menuntutlah, kita memohon supaya gaji Malaysia dapat ditingkatkan sesuai dengan keperluan harian. Kalau dapat 3.000, bagus juga tuh. Kalau 3.000 sebulan kan. Jadi apa yang dinyatakan dalam laporan berita ini, kenapa gaji Malaysia itu lebih rendah daripada negara luar? Dia katakan di sini kerana negara luar sudah banyak menggunakan guna tenaga automasi dan telah mengurangkan guna tenaga manusia. Jadi bermaksud manusia kurang digunakan. Bila kurang manusia digunakan dalam suatu sektor atau pekerjaan, mereka akan dapat gaji yang lebih tinggi sebab banyak pekerjaan dibuat oleh automasi. Tetapi yang menarik sangat daripada berita ini, terima kasih karena terus bersama dengan saya. Jangan lupa tekan butang subscribe, like, dan share. Yang paling menarik daripada berita ini adalah pendedahannya. Dia katakan di sini, apabila seseorang itu mendapat gaji yang sesuai dengan kehendaknya, dia akan dapat fokus pada pekerjaan itu dan secara otomatiknya syarikat itu akan mendapat balik pulangan daripada productivity yang terbaik daripada para pekerja. Tapi kalau gaji itu rendah daripada apa yang memuaskan hati para pekerja, itu akan menyebabkan pekerja akan mencari peluang-peluang pekerjaan yang lain, mencari peluang-peluang yang lain untuk menambahkan pendapatan mereka. Jadi pastilah, tanpa kita perlu huraikan panjang-panjang, semua orang akan dapat berpikir, kalau orang bekerja lebih banyak pekerjaan dalam satu waktu yang sama, ini akan menyebabkan productivity, kualiti kerja akan terjejas, manakan tidak. Contoh saja, seorang pekerja di mana-mana institusi, gajinya tidak cukup kerana lebih rendah daripada apa yang dia perlukan, tiada simpanan, mau dapat lebih duit, dia terpaksa menjual lagi pada waktu malam, menjual pada waktu pagi, atau dengan kata yang paling ringkas, dia mencari peluang yang lain. Tenaganya yang lebih itu dia kerjakan, dia gunakan untuk bekerja di tempat yang lain. Jadi apa yang terjadi, keputusannya pastilah productivity-nya mungkin pelan-pelan akan mula berkurangan. Jadi memang betul berita ini saya setuju, pendapatan di negara Malaysia lebih rendah berbanding negara yang maju. Jadi kita harap kalau dapat tiba-tibalah termimpi. Perdana Menteri kita tiba-tiba termimpi. Dia bilang, kita bagi gaji purata untuk rakyat Malaysia paling rendah, gaji minimum 3.000 sebulan. Wah, itu mesti best kan? Mesti gempak, mesti haru biru satu negara kalau tiba-tiba diumum gaji minimum Rm 3.000 sebulan. Wah, ini best nih tahu. Ini best nih kalau tiba-tiba masuk berita TV2 kah, TV1 kah, TV3 kah, Muhyiddin Yassin umumkan gaji purata minimum rakyat Malaysia bermula bulan September Rm 3.000 sebulan. Wah, itu best. Tapi kita pun paham juga kekangan-kekangan yang dihadapi oleh negara
dengan adanya perbelanjaan untuk COVID-19, kita belanja lagi untuk perkara-perkara lain. Tapi kita berdoalah satu hari nanti Malaysia akan menjadi negara yang maju dengan pendapatan yang lebih lumayan, dengan pendapatan yang lebih memuaskan hati semua orang. Terima kasih kerana menonton channel Nazilin Unity. Jangan lupa tekan butang subscribe, like, dan kongsikan idea mujarab ini. Ini idea yang paling mujarab. Kita jaga Malaysia kita jaga Malaysia sama-sama. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama. Kita jumpa lagi. Majulah sukan untuk Malaysia. Bye-bye.